Belajar Nepal. Topik pembelajaran penyimpanan dapur. खाना राख्ने भाँडो Bekas makanan. खाजा बक्स Kotak makan tengah hari. खाना राख्ने झोला Beg simpan makanan. फ्रिजर झोला Beg beku. प्लास्टिक र्याप Pembalut plastik. एल्युमिनियम फोइल Kerajang aluminium. प्यान्ट्री Pantry. भान्साको क्याबिनेट Kabinet dapur. भान्साको दराज Laci dapur. भान्साको तख्ता Rak dapur. मसला र्याक Rak rempah. झोला क्लिप Klip beg. भाँडा माझ्ने साबुन Sabun pinggan. डिसवासर डिटर्जेन्ट Detergen mesin basuh pinggan. डिसवासर Mesin basuh pinggan. भाँडा माझ्ने स्पन्ज Spen pinggan. भाँडा ब्रस Berus pinggan. स्क्रब ब्रस Berus gosok. घस्ने प्याड Pet penyental. भाँडा राख्ने र्याक Rak pinggan. भान्साको सिङ्क Sinki dapur. सिङ्क छान्ने Penapis sinki. पेपर टावल Tuala kertas. सफा गर्ने कपडा Kain pembersih. सफा गर्ने वाइप्स Tisu pembersih. सफा गर्ने स्प्रे Semburan pembersih. स्प्रे बोतल Botol semburan. रबर पन्जा Sarung tangan getah. फोहोरदानी Tong sampah. फोहोर झोला Beg sampah. रिसाइक्लिङ बिन Tong kita semula. कम्पोस्ट बिन Tong kompos.
कुचो, Penyapu. डस्टप्यान, Penyodok sampah. भुइँ पुछ्ने कपडा, Kain lantai. खाना राख्ने भाँडो, प्लास्टिक र्याप, एल्युमिनियम फोइल, Mahu ingat perkataan ini selamanya? Layari flashcard di sluna.com dan latih kad imbasan ini serta ribuan kad lain secara percuma. Pautan di ruangan deskripsi.